untuk menjawab selama 20 minit. Salam Jatro, salam Malaysia Madani Tuan Yang di Pertua dan ahli-ahli Yang Berhormat yang saya muliakan. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada ahli-ahli Yang Berhormat yang telah pun mengambil bahagian dalam perbahasan Rang Undang-Undang perkhidmatan Bomba Pindaan 2025 yang telah berlangsung di dewan yang mulia ini petang ini petang penuh pemai. Alangkah baiknya di mana saya telah meneliti perbahasan 19 orang rakan-rakan sini semua senada, sehati, sejiwa, menyokong penuh. Terima kasih daun keladi. Jika ada, bagi lagi. Tuan Pertua, di kesempatan ini saya ingin menjawab uh, tentang uh, untuk maklumat Tuan Pertua, di mana KPKT melalui Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia sentiasa fokus serta pun committed dalam memperluaskan capaian perkhidmatan kebombaan untuk pastikan aspek keselamatan dan kesejahteraan rakyat seluruh negara Terus terjamin sebagaimana telah digariskan dalam kerangka strategik Malaysia Madani, trust strategik ketiga. Dalam hubungan ini, KPKT melalui JPPM telah membuat pindaan ke atas Akta 341 ini agar perkhidmatan kebombaan dapat dipertingkapkan ke satu tahap yang lebih baik lagi. Tuan Dipertua, di mana saya akan mulakan pergulungan ini dengan menjawab beberapa soalan yang telah dibangkitkan oleh rakan-rakan. Pertama, yang YB Kuantan, tanya berapa jumlah pasukan bomba pesendirian yang telah diwujudkan dan berapa permohonan telah diterima. Berdasarkan kepada senario semasa, penubuhan pasukan bomba persendirian dia hanya melibatkan entiti perniagaan yang mempunyai pelaburan bernilai tinggi serta berisiko besar sahaja. Entiti perniagaan ini pada asasnya sebenarnya memiliki keupayaan kewangan untuk menubuhkan pasukan bomba persendirian. Kebanyakan pun atas permintaan mereka sendiri contohnya pasukan bomba persendirian di Pengerang, Johor, Bintulu, Gebeng dan Ketih. Kesemuanya adalah industri oil and gas. Dengan adanya pasukan bomba persendirian di premis, risiko kebakaran dapat dikurangkan melalui tindakan pantas dalam mengawal kebakaran. Hal ini membantu mengurangkan kerosakan dan kerugian sekaligus membolehkan syarikat insurans menawarkan premium yang lebih rendah kepada pemilik premis kerana risiko kebakaran yang lebih rendah. Dan seterusnya soal persoalan tentang syarat untuk penubuhan pasukan uh, bomba persendirian menurut peruntukan ini syarat yang ditetapkan adalah merujuk kepada National Fire Protection uh, code uh, NFPA dan standard bagi penubuhan pasukan bomba di premis bentuk syarat yang de, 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 ditetapkan atau termasuklah di mana enorma uh, keanggotaan keperluan peralatan asas ketiga personal protection equipment PPE Keempat, keperluan jentera pemadaman dan penyelamatan. Kelima, kaedah notifikasi. Keenam, hak batasan peroperansian berdiri sendiri serta kesetujuh, pematuhan standard operation procedure SOP. Nampak berkaitan dengan persoalan berapa kadar fee, kadar fee akan ditetapkan dalam peraturan, itu subsidiary legislation, tapi kita akan pastikan fee itu berpatutan dan munasabah. Nah, berkaitan dengan syarat yang ditetapkan tentang bagi perunding keselamatan kebakaran, firma perunding keselamatan sebagainya, syarat tersebut akan di, juga ditetapkan dalam peraturan selepas ini. Seksyen 36 DE perunding keselamatan uh, soalan tentang persoalan. Adakah peralatan oleh pasukan bomba persendian mengikut standard JPPN? Okay. Pada masa ini memang dia tidak tiada kawalan oleh JPPN sebab itu pindaan ini perlu untuk supaya kita pastikan semua mengikut piawaian keselamatan yang ditetapkan. Perkaitan dan persoalan yang dibangkit oleh YB Kuantan juga, berapakah bilangan makmah pengujian diiktiraf dalam negara kita, SIRIM, QAS, Forest Research Institute Malaysia, FRIM, European Technical Inspection Sendian Berhad, okay, telah pun diiktiraf sebagai makmah. Di luar negara pula, di Singapura, Australia, New Zealand, United Kingdom, ada semua yang bertauliah ada diiktiraf termasuk Germany and United States. YB Terbau, YB Terbau telah pun sangat prihatin uh, mengenai pemindahan pendaftaran uh, daripada AOS ke Jabatan Bomba Perkhidmatan Malaysia berkaitan dengan pasukan bomba Sukalila. Pemindahan pendaftaran ini uh, kelebihannya termasuk pertama, piawaian latihan yang seragam. Di bawah JPPM, pasukan bomba Sukalila akan dapat menerima latihan yang diseralaskan mengikut piawaian JPPM. Kedua, akses kepada sumber dan kepakaran JPPM. Dengan berada di bawah JPPM, pasukan bomba sukalela dapat memanfaatkan sumber, peralatan dan kepakaran yang dimiliki oleh JPPM termasuk kerjasama dalam operasi khas serta latihan lanjutan. Ketiga, pengiktirafan dan allow. Kerajaan Madani sentiasa berusaha untuk memberikan pengiktirafan, menambahkan kebajikan, pengiktirafan dan motivasi kepada sukarelawan yang berdaftar di bawah Jabatan Bomba dan penyelamat Malaysia meningkatkan sokongan terhadap operasi JPPM melalui insentif dan peruntukan yang akan diusahakan. Saya perhatikan ramai rakan-rakan memang prihatin tentang allow yang dibayar. Untuk makluman semua, hari pertama saya diberikan tanggungjawab untuk menjaga bomba. Waktu itu PBS menerima allow 1500 setahun satu pasukan tahun lepas saya tingkatkan kepada 3000 hari ini saya tingkatkan kepada 5000 untuk setiap pasukan dan ia melibatkan jumlah peruntukan 3 juta lebih tapi insyaallah dia akan dilaksanakan dengan sempurna supaya sang bidara merah sang Bira wati merah yang dulu tidak didendang kini kita diberikan pujian dan pengiktirafan dari YB Romping YB Romping telah mengenai beberapa isu berkaitan dengan pegawai bomba sementara Sukacita saya maklumkan kerajaan berusaha untuk mempertingkatkan bekaran peralatan jentera serta PPE Khususnya dalam rancangan Malaysia ke-13 Untuk penyediaan jentera Untuk makluman YB Romping sebenarnya Bila saya diberikan amanah tanggungjawab Saya sentiasa pertingkatkan uh, usaha Perolehan aset dan juga peralatan untuk uh, bomba untuk makluman semua, tahun ini saja kita peruntukkan lebih 200 juta ringgit untuk kita memperkasakan peralatan wira-wira merah kita. Ini terima kasihlah atas sokongan undi untuk bajet yang telah pun lepas tadi. Yang YB Maran, veteran kita di Dewan ini, telah bangkitkan tentang beberapa isu termasuk garis panduan uh, di tempat taska tadika yang beroperasi di ruang uh, komersial secara umumnya penilaian JPPM ke atas kelengkapan menentang kebakaran atau pepasangan keselamatan kebakaran di taska dan tadika adalah berdasarkan kepada peruntukan perundangan sedia ada seperti berikut pertama akta perkhidmatan bomba akta 341 undang-undang kecil bangunan seragam UK UKBS tahun 1984 dan juga di Sarawak ada Sarawak Building Ordinance. Di samping itu, JPPM telah membangunkan perintah tetap ketua pengarah bilangan 3 tahun 2022 tentang penentuan keperluan pemasangan keselamatan kebakaran bagi pusat asuhan kanak-kanak taskah, tabikah juga tadikah. Ini bertujuan untuk mengkaji dan menentukan keperluan supaya pusat asuhan kanak-kanak tadika itu semua selamat dan juga pastikan sistem keselamatan kebakaran sedia ada dalam premis yang dicadangkan di Serenggara secara berkala serta semua sistem berada dalam keadaan yang baik. Yang berhormat, Batang Lupa telah bangkitkan isu bentuk galakan tambahan akan diterima oleh PBS. Tadi saya telah jawab, allow tahunan naik uh, sehingga 5,000 tahun. Dan selain itu, penyeluruhan ini, kita rasa selain daripada itu, JPPM akan membantu pasukan bomba Sukalela atas uh, pengiktirafan dan uh, semangat sukalelawan di mana kita akan bagi inisiatif seperti pengagihan grant bantuan kewangan, kedua peruntukan kelengkapan pakaian pelindungan personal protective equipment PPE, ketiga inisiatif pembaikan balai untuk PBS. Okay, namun peruntukan ini uh, sememangnya memang bergantung kepada keadaan ekonomi semasa dan kelulusan Kementerian Kewangan. JPPM, keutamaan akan diberi kepada lokasi jauh daripada balai bomba, kawasan luar bandar, pulau serta kawasan padat penduduk yang sukar akses. Kerjasama dengan PBT, Kerajaan Negeri, Felda dan lain-lain agensi serta NGO dalam usaha untuk menirak menarik minat orang awam untuk menyertai PBS. Sepanjang rancangan Malaysia 12, YB Batang Lupa, 8 projek telah diluluskan di negeri Sarawak. 2021 kita bina 3 balai baru di Belaga, Bintangor, Sibu Jaya. 2022 dua lagi tambahan dua lagi balai bomba baru di Kidulong dan Lutong. Dan tahun 2023 balai baru di Asar Jaya. Tahun ini insyaallah kita akan berjaya membina lagi dua buah balai baru di Engkel Lili dan juga Dalak. Melalui Loring plan kelima. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia telah diluluskan dua projek di Sarawak tahun ini uh, berjumlah kos 25.3 juta. YB Kulim Bandar Baru telah bangkitkan mengenai kebajikan Bira merah memang uh, ini menjadi satu perjuangan saya juga eh, di mana untuk makluman Yang Berhormat KPKT melalui Jabatan Bomba sentiasa mengadakan perbincangan bersama dengan JPA bagi meneliti isu kebajikan anggota bomba termasuk kadar kenaikan kadar allow bantuan insentif bomba BIB bagi anggota bomba yang bertugas shift. Namun begitu perkara ini sekarang sedang dalam peringkat pertimbangan JPA kerana baru mulai bulan lepas SSPA kenaikan gaji penjawat awam paling tinggi pun lebih 40%. Ini satu beban kewangan tak kira siapa jadi kerajaan dia akan jadi beban beban kita semua untuk kita pastikan dia dapat dilaksanakan. Walau bagaimanapun dalam masa tiga tahun ini, JPA telah pun meluluskan lima kenaikan allow yang melibatkan anggota bomba. Itu pertama, kita bagi bayaran insentif ketukangan to encourage the expertise. Kedua, bayaran insentif dan allow kemahiran khas, specialties. Bayaran insentif menyelam. Keempat, bayaran insentif ketukangan dog handlers, unit K9 dan juga bayaran insentif pedalaman di luar bandar. Maka dengan insentif bayaran allow ini, selain itu bermula satu hari bulan Februari tahun ini. Anggota bomba yang bertugas secara shift 12 atau 24 jam akan mendapat hari rehat mingguan sebanyak 26 hari setahun bagi mematuhi pelaksanaan sistem saraan perkhidmatan awam SSPA yang baru. Melalui sistem shift baru ini, anggota bomba akan bekerja 50 jam seminggu iaitu pengurangan sebanyak 6 jam waktu bekerja. Berkaitan dengan pendaftaran dan aktiviti perunding keselamatan kebakaran, perkara ini telah dilaksanakan secara pentadbiran sejak tahun 2006. Setakat ini iaitu pada tahun 2024, sebanyak 20 perunding keselamatan kebakaran telah didaftarkan yang mewakili 9 firma perunding keselamatan kebakaran untuk makluman laporan analisis risiko kebakaran, sebanyak 108 laporan telah diserah oleh perunding keselamatan uh, dan diluluskan oleh JPPM. YB Kluang, YB Kluang telah mengajukan sama ada JPPM mewujudkan Kota Wanita. Memang wanita uh, khususnya uh, pada hujung minggu ini kita akan menyambut uh, Hari Wanita Sedunia. Eh sumbangan wanita memang sentiasa kita uh, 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 berikan uh, pengiktirafan dan penghormatan. Okay. Baga maka, maka YB Keluang tanya bagaimana peranan wanita diperkasa untuk terlibat dalam uh, Jabatan Bandar dan Penyelamat Malaysia. Untuk makluman, pada masa kini, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia tidak menetapkan kota wajib bagi penyertaan wanita dalam uh, pasukan bomba sukarela. Namun, JPPN sentiasa menggalakkan dan serta menyedari kepentingan wanita dalam operasi penyelamatan dan bantuan. Malah sumbangan anggota pasukan bomba Sukalela amat dihargai tanpa mengira gender. Selain itu, JBPM juga menggalakkan penyertaan wanita dalam aktiviti komuniti khususnya dalam aktiviti keselamatan kebakaran seperti program yang telah diwujudkan program Sedia Urus Risiko Isi Rumah ataupun SURI yang telah diperkenalkan oleh jabatan. YB Kuala Nerus telah membangkitkan empat isu antaranya penubuhan bomba persendirian di mana saya telah pun jawab tadi tentang syarat yang akan diberikan melalui di garis panduan dan perintah tetap yang kita akan uruskan selepas ini dan juga kebanyakannya tentang kenaikan allow, dah saya jawab tentang balai bomba baru balai bomba memang telah banyak kali saya jawab dalam soalan lisan dan bertulis okay, KPKT melalui JPPM sentiasa prihatin untuk pastikan kesemua diberikan perhatian dan dapat menjamin keselamatan dan kesejahteraan masyarakat setempat mengikut analisis risiko kebakaran setempat yang mengikut ketetapan yang telah pun ditetapkan dan juga okay, itu saya rasa maka sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada ahli-ahli Yang Berhormat rakan-rakan semua yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan rang undang-undang perkhidmatan bomba 2025 sikit ya kalau uh, kerau tentang pertama uh, tadi cadangan kepada agensi macam felda tu sebab dia padat dan uh, jauh bomba tu jauh jadi macam mana uh, pandangan pada menteri galakkan Felda untuk menubuhkan pasukan bomba persendirian di bawah bimbingan jppm serta juga uh, peneroka-peneroka juga digalakkan untuk menubuhkan pasukan bomba sukalela masing-masing. Ketika ini untuk maklumat yang amat yang berhormat, kita mempunyai 369 buah pasukan ha, su sukalela. saya haraplah kita tahun ini akan dapat mencapai 400 pasuk ha, 400 pasukan. Uh, saya juga mohon jasa baik yang berhormat membantu menggalakkan, menyedarkan masyarakat supaya semangat sukarelawan berkhidmat ini disubuhkan ha, di masyarakat madani ini. So akhir kalam saya mohon sokongan betul. Jemaah Menteri uh, jempol eh. Jempol bukan yang hormat. Just uh, saya nak uh, mewakili apa lah bagi kredit kepada Yang Mohamad Menteri dan juga KPKT. Yaitu sukacita saya memaklumkan Ya, uh, bangunan baru ya benar baru bangunan baru balai bomba dan penyamat palung telah pun siap ya mana tergendala dan yang mak menteri telah turun dan memaklumkan untuk tambahan dan telah pun siap dan menunggu tarikh penyelarahan bangunan. Terima kasih menteri dan juga KPKT. Satu lagi tadi tentang uh, uh, macam NGO-NGO yang telah terlibat banyak kali dalam uh, misi apa uh, penyelamat yang telah ada sebahagian besarnya kelengkapan apakah uh, uh, kementerian uh, cadang untuk memberi pengiktirafan agar mereka juga diiktiraf di tempat kejadian. Memang mana-mana NGO yang mendamping ke depan untuk membantu. Sebab itu saya harap NGO tu dia dapatlah bergabung dengan sebagai pasukan bomba sukarela, Supaya dia mereka mendapat latihan. Dan kita juga boleh bagi insentif serta juga peralatan. Dan kita sekarang ni dalam proses ada juga peralatan yang masih boleh guna. Second hand cars yang kena dimiliki oleh pasukan bomba. Boleh juga kita selepas fine tune, refurbishment, kita serah kepada pasukan bomba sukalela sebagai sentuhan kasih istimewa sebagai pengiktirafan kepada ada ada lagi kulim kulim maran dulu saya bagi hormat kepada maran Masih, eh tuan tuan saya menteri saya tak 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 bincang tadi cuma saya minta pandangan uh, kita ada dulu melantik uh, pegawai ahli pegawai, -pegawai bomba kehormat ni televisi daripada yang Muhammad Parlimen dan sebagainya Uh, mereka ni ambil dapat baju semua yang tapi saya nak cadangkan apakah apakah boleh kalau boleh uh, mereka ni di utilize di di uh, berikan peranan untuk menggerakkan uh, sama ada bomba di kawasan masing-masing asah -masing, uh, bos dan sebagainya uh, sebenarnya ya Muhammad kadang-kadang bagi kita yang berminat dengan kerja sekala memang kita mendamping bomba saya sentiasa walaupun uh, kadang-kadang saya masih bersama dengan bomba dan saya hargai mereka ni. Tetapi bagaimana yang lain? Kalau boleh kita gunakan ini supaya memberikan motivasi kepada anggota bomba Sekolah dan sebagainya. Terima kasih. Uh, okay. Uh, tentang isu pelantikan apa, pegawai ke hormat ini, bagi saya pasukan uniform, it is second. means that dia memang satu perkara. Kita ada bekas general di sini. Sebab itu dasar saya, kita dah berhenti. Hanya mereka yang betul layak itu baru boleh diberikan Pangkat kehormat Kita tak nak lagi lah Macam dulu Ramai pakai bomba punya Sebab saya rasa Bridget General pun setuju Khususnya di Pernah berlaku dekat negeri Sabah Banyak dapat lah Kolonel Lieutenant Tapi tak pernah hebat pun Itu itu sebagai penghormatan Profesionalisme Pasukan bomba Hanya mereka betul-betul layak Akan ditimbangkan Untuk berikan Pangkat kehormat Itu sebagai satu honor Dengan izin saya tadi dah nak landing YB last question. Okay, Nanti terima kasih. Saya sudah kata akhir kalam. <laughs> Lambat lagi buka posa YB. Baik, uh, saya nak tanya, adakah masuk dalam uh, matian uh, KPKT tentang pipe-pipe bomba yang di tepi-tepi jalan tu? Kadang-kadang uh, banyak isu yang berlaku, uh, pipe-pipe ni tak di maintenance. Bila berlaku kebakaran, uh, bomba nak mengambil air daripada pipe tu, Uh, tak dapat digunakan. Jadi banyak tempat-tempat yang menyebabkan kebakaran tidak dapat diselesaikan. Yang kedua, persoalan saya nak tanyalah, adakah tangki-tangki uh, apa ni bomba ni uh, Bila berlaku kebakaran okay. dia wajib membawa air daripada uh, balai bomba ataupun dia hanya bawa tangki apa ni kosong dah ambil tempat uh, di mana kebakaran tu berlaku baru untuk dibuat uh, apa, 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 apa ni apa ni? Ah itulah kebakaran tentang keprihatinan yang berhormat untuk makluman sekiranya ingatan saya if my memory is me correct dengan izin dalam negara kita kita mempunyai pilih pilih bomba air lebih 420000 sebab itu anggota bomba kita telah pun dikerahkan untuk membuat pemeriksaan secara berkala waktu tidak ada kecemasan memang setiap hari ada anggota bomba kita ada jadual untuk pergi periksa pilih air tapi bayangkan jumlahnya sangat besar. Sebab itu kita mohonlah jangan ada pihak juga curi air daripada pili bomba. Itu saya memang mendatangkan kesusahan. Bila berlaku kebakaran, tekanan air tidak cukup. Saya haraplah di mana kita akan sama-sama. Saya petang ini berasa terharu. Kita lihat sebelah sini, sebelah sana semua sokong bomba. Sebab itu saya wira merah memang negara kita perlu disokong. Diperkasa dan penting dihargai jasa bakti dan pengorbanan mereka. So, tanpa mereka, operasi penyelamatan dan pemadaman kebakaran mungkin tidak dapat dilaksanakan secara efisien. Tambahan pula apabila kita semakin menghampiri musim perayaan Hari hari Raya Aidilfitri, Maka Wira Merah, Wira Wati Merah sentiasa bersedia menghadapi sebarang kemungkinan kes-kes kecemasan. Justru wajarlah Wira Merah diperkasa kesejahteraan rakyat terbela. Saya ahli penggulungan saya dengan serangkap pantun Wira Merah Kebangkaan Negara. Kebajikan mereka matlamat utama. KPKT sentiasa prihatin dan bersedia. Perkhidmatan bomba pasti terbela. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Ahli-ahli Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Perkhidmatan Bomba 1988. Majlis dalam jantan kuasa. Pasal pasal 1 hingga 21. Menteri. Menteri. Tuan Pengerusi, saya mohon mencadangkan. Menci, menci, menteri. Kapal. <laughs> kapal, kapal. Ya, dah apa, dah, dah nak kan, menteri. Saya rasa saya sokong eh. apa yang ni. Apa ni? Ya, Muhammad uh, Kapal. Pasal berapa ya, Muhammad? Ke, Ada ya, keseluruhan. Tak, tak, boleh ya, Muhammad. Ya, Muhammad, ni peringkat jantan kuasa ya, Muhammad. Ya, Muhammad Kapal. Ya. Untuk Pakatan Masyarakat. Ya. Okay, eh, saya, saya sokong tapi tambahkan sumber Fas air. Fasal berapa yang berhormat kapal? Ya, saya setuju dengan Tuan Speaker ini. Peringkat jawatan kuasa kita tak boleh celah macam ini. Ini yang bukan Mbak pasal. ini cewan yang mulia. Yang Mbak Menteri. Boleh. Yang Mbak Menteri, uh. Menteri. Ya. Duduk sekejap. Pasal-pasal satu hingga